Yo, what's up guys? Nama saya Zarif. Selamat datang ke channel Zarif K. So, jangan lupa subscribe, like and share dan jangan lupa tekan lonceng untuk mendapatkan info-info yang lebih pantas. Hari ini saya nak tunjukkan 10 kereta termahal di dunia. Jom kita mula guys. Nombor 10, SSC Quattara. Harga SSC Quattara ni ialah 6.1 juta ringgit hingga 7.4 juta ringgit. SSC Quattara merupakan kereta sport Amerika yang dibuat oleh company SSC Amerika. Kereta ini dibuat pada 2019. Kelajuan SSC Quattara ialah 483 km per jam. Kereta ini hanya dihasilkan 100 unit sahaja. Nombor 9, Tenier Superfast. Harga dia ialah 6.5 juta ringgit. Kereta ini dibina oleh company Doyo Motor. Pengeluar kereta ini menganggarkan kelajuan kereta ini ialah 394 km per jam. Nombor 8, NSC Venom F5. Harga dia ialah 6.9 juta ringgit. NSC Venom F5 ialah American High Performance Sports Car dan kelajuan ialah 484 km atau 301 mile per hour. NSC merancang menghasilkan hanya 24 unit Venom F5. Nombor 7, Tembo TS1TG. Harga dia ialah 7.8 juta ringgit. The Zenbo TS1GT adalah pengeluaran terhad denmark kereta sukan yang dikeluarkan oleh pengeluar kenderaan. Pengeluaran Zenbo TS1GT bermula pada tahun 2016. Zenbo menuntut pelajuan tertinggi yang terhad secara elektronik iaitu 375 km per jam atau 233 mile per hour. Honisek Regera. Harga dia ialah 8.6 juta ringgit. Honisek Regera adalah pengeluaran terhad dalam kereta sport Grand Touring Hybrid dikeluarkan oleh pengeluar automotif Sweden Honisek. Regera telah mendapat kelajuan tertinggi elektronik yang terhad 410 km per jam atau 255 mile per hour. Honisek hanya merancang untuk menghasilkan 80 unit sahaja. Nombor 5 ialah Honisek Gesto. Harga dia mantap ialah 12.3 juta ringgit. The Honisek Gesto adalah sebuah kereta sport mid-engine pengeluaran terhad Sweden yang dihasilkan oleh pengeluaran kenderaan Honisek. Nama Jesco adalah penghormatan kepada bapa pengasas syarikat Honisek. Production Jesco akan terhad 125 unit. Kereta dengan kelajuan tertinggi yang dituntut iaitu 483 km per jam atau 300 mile per hour. Nombor 4, Aston Martin Vantage. Harga dia ialah 13.16 juta ringgit. Aston Martin Mercury adalah kereta sport hybrid pengeluaran terhad yang dibina secara kolaboratif oleh pengeluar kenderaan British Aston Martin. Red Bull Racing dan beberapa pengeluar lain, Aston Martin Mercury adalah kereta berorientasi track yang boleh digunakan dan menyeronokkan sebagai kereta jalan raya. Pembuat kereta itu menuntut gelaran kereta sah jalan terpantas di dunia. Pengeluaran kereta terhad kepada 150 unit sahaja. Aston Martin Bakery menuntut kelajuan tertinggi 402 km per jam atau 250
smile for how long? Nombor 3. Google Tiket Spot. Harganya ialah RM14 juta. Kereta sport berganti Chiron adalah sebuah kereta sport dua tempat duduk mesin pertengahan Perancis yang dikembangkan oleh pengeluaran kenderaan. Pelajar tertinggi koi secara elektronik terhad sepanjang 420 km/jam atau 181 mil per hour. Nombor 2. Pagani Huayra Roadster BC. Harga dia ialah RM14.4 juta. Pagani Huayra Roadster BC adalah sebuah kereta sport engine pertengahan Itali yang dihasilkan oleh pengeluar kereta sukan Pagani. Huayra mempunyai kelajuan tertinggi sekitar 383 km/jam atau 238 mph. Pengeluaran Huayra Roadster BC akan terhad kepada 40 unit sahaja. Nombor 1. Lamborghini Sian FKP 37. Harga dia lagi murah daripada Mercedes-Benz. Harga dia ialah RM14.8 juta. Lamborghini Sian FKP 37 adalah sebuah kereta sport hybrid engine Itali yang dihasilkan oleh pengeluar automotif Lamborghini. Lamborghini dilancarkan dalam talian pada 3 September 2019. Sian adalah kenderaan pengeluaran hybrid pertama yang dihasilkan oleh Lamborghini. Kereta itu mencapai kelajuan tertinggi terhad elektrik 350 km/jam atau 217 mph. Pengeluaran Sian FKP 37 akan terhad kepada 63 unit sahaja. Okay guys, itu sahaja pada video ini. Jangan lupa subscribe, like dan share. Dan jangan lupa tekan lonceng untuk mendapatkan info-info yang lebih mantap. Thanks for watching guys.